Ari, aku teringin nak masak lah untuk buka puasa petang ni. Lama sungguh tak masak. Semenjak dapur ni tegang, benderang macam ni, apa perasan tak? Dulu kan ada pokok muktan Ria yang tua tu, duk lindung cahaya tu. Lepas dia tebang, dapur aku jadi punya lah terang. Senang untuk pumpang. Macam merantun pula kan? Dah jadinya seorang teringin nak makan daging tumbang, seorang teringin nak makan masak lemak ketam, seorang teringin nak makan sambal ayam. Dua orang yang balik daripada Mekah ni, jadinya aku rasa penuhlah meja kita hari ni. Yang nak hantar rojak buah sagi ke Absah dengan ais kacang, tak apalah, pelan-pelan lah kita buat. Tumpang, pumpang, pumpang, orang pun bang. Macam pantun lagi. Lepas tu ada orang bagi ciku ke aku, punyalah banyak. Ya Allah, seronoknya. Dengan anggur, siapa bagi pun tak tahulah. Ari, dekat berapa bulan dah kita ni, aku ni tak masak kan? Sebulan dah pergi Mekah, lepas tu sebulan aku bebai tak masak. Lepas tu sebulan aku tu ni aku pergi London. Tiga bulan hantar berkhidmat dekat aku dan macam-macam. Jom kita buat daging tumbang lah. Senang. Prau-prau-prau, caw-caw-caw, lempak-lempak-lempak. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Besarnya periuk. Tuan Haji nak masak apa? Kurus lah Tuan Haji. Terima kasih Kak Nap. Kak Nap bagi ni, Kak Nap bagi rojak ni. Ni Kak Suhaila bagi ciku ni.